Thank you Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Insyaallah pada hari ini kita sama-sama sambung perbincangan di mana yang telah dihuraikan oleh kawan-kawan saya sebelum ini yaitu saya diamanahkan untuk beberes perkara-perkara yang membatalkan puasa. Sebelum kita membicarakan perkara-perkara yang membatalkan puasa, kita kena lihat kembali pengertian puasa. Puasa dari segi bahasa adalah menahan diri. Bila dari dari segi istilah adalah perkara-perkara menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Perkara-perkara yang membatalkan puasa yang pertama adalah makan dan minum. Jika seseorang itu dengan sengaja makan dan minum pada siang dalam bulan Ramadan, maka batallah puasanya. Jika dia terlupa tidak berapa. Yang dimasukkan makan dengan minum itu ialah memasukkan sesuatu ke dalam rongga mulut. Kalau sekadar di dalam mulut tidak batalkan puasa. Yang kedua, memasukkan benda dalam rongga. Yang dimasukkan benda adalah ain, sesuatu yang berbentuk cecair atau hujan. Rongga yang dimasukkan rongga ada ada empat, iaitu uh, mulut, telinga, uh, kemaluan. Itu semua adalah rongga yang sepatutnya uh, tidak boleh masukkan sesuatu ke dalamnya Semasa sedang berpuasa Seperti mana hidung Hidung uh, Kalau sekadar kelopak hidung Tidak membatalkan puasa Tapi jika sampai ke tengah uh, batang hidung Maka membatalkan puasa uh, Jika uh, uh, sesuatu air itu masuk ke dalam kegenan ringan batal puasa Tetapi sekadar di luar Ringan tidak membatalkan puasa begitu juga berkaitan dengan kemaluan dalam memasukkan sesuatu seperti jari ke dalam kubur semasa membasuh najis ketika buang air besar itu membatalkan puasa yang ketiga sengaja muntah muntah dengan sengaja juga merupakan perkara yang membatalkan puasa ini disebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang dipaksa dipaksa muntah sedangkan dia dalam keadaan puasa maka tidak ada kotak baginya namun apabila dia muntah dengan sengaja maka wajib baginya membayar membayar kotak maknanya wajib baginya kotak dan yang keempat perkara yang membatalkan puasa yang keempat ialah persetubuhan persetubuh sama ada mengangkat air mani ataupun tidak termasuk perkara yang membatalkan puasa Ijma' ulama' yang disebut oleh Imam Ashraf ini menyebut tidak ada khilaf di dalam ulama bahawa jima itu membatalkan puasa. Tetapi jika terlupa dia sama dengan makan dan minum. Yang kelima, mengeluarkan air mani dengan sengaja. Mengeluarkan air mani dengan sengaja termasuk perkara yang membatalkan puasa. Tetapi jika keluar air mani di, di, siang Ramadan dalam keadaan mimpi tidak membatalkan puasa. Yang keenam, datang darah hir atau nifas. Darah hir datang darah yang keluar setiap bulan bagi perempuan yang akil balik. Nifas adalah darah yang keluar selepas bersalin. Sekiranya seseorang wanita itu keluar darah hid atau nifas ketika waktu berpuasa, maka secara automatik batal puasanya dan wajiblah dia menggantikan pada hari yang lain. Yang ketujuh, gila atau murtad. Gila ni maknanya seseorang itu mengalami gangguan mental jika dia gila, datang gila dia Maka secara automatik terbatal puasanya Murtad ha, Murtad ni maknanya seorang itu Melakukan perkara-perkara yang membatalkan akidah dia Sama ada dalam bentuk hati Etikat ha, Berbentuk uh, lisan Kecakapan atau perbuatan Maka batallah puasanya Jadi sebagai seorang muslim Kita hendaklah menggunakan waktu Ramadan yang kita ada ini Dengan sebaiknya Dengan menjaga perkara-perkara yang mematahkan puasa itu tidak berlaku dalam kita berpuasa. Supaya puasa kita diterima oleh Allah Ta'ala. Dalam masa yang sama, kita juga usahakan supaya puasa kita dalam bentuk batin. Iaitu semata-mata kerana Allah Ta'ala. Iaitu ada hubungan dengan Allah. Kita usahakan sebaiknya supaya amalan lahiria dan batin itu berlaku serentak. Mudah-mudahan puasa kita pada tahun ini puasa yang terbaik. Dan yang diterima oleh Allah Subhanahuwataala. Nah, saya akhiri dengan lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh